this it? Tam Prabhu Vijaya Panjalima. Here's the one. Ini apa muka bodong ni ada sign kan? Oh, tulis apa tu? Ah, ini Sanskrit Jawa. Oh, Jawa pun. Jawa Sanskrit ni dia sikit lebih kurang macam Hindu Sanskrit juga. Ha, eh? Kan? That's why kebetulan akak punya klien ada yang Hindu-Hindu ni. Bila akak pergi buat orang, memang ada interrelated tau. Cuma orang mungkin orang panggil Vishnu ke Krishna. Kita ada nama-nama lain ya. Cuma tak dapat nak difahamkan, disatukan dengan nama-nama tu. Macam example dia ni bila dia dapat ketabalan tu, baru orang letak nama dia as Swaden. Oh. Okay. So here all the way up is Bondan Kejawen. So Bondan Kejawen is actually anak Prabhu Wijaya. Okay. Okay, from here Prabhu Wijaya ni dekat sini terus dia letak ni tentang kerajaan lah, because Sisila ni macam kerajaan lah kan. Tapi kalau you nak tahu cerita-cerita yang tentang misteri, yang misteri tu, I can use this as a guide, but I can tell you siapa yang masuk ke alam tu. Okay. So Prabhu Wijaya, yang king number 5, dia punya grandfather is the one who married to Nyai Glorong. Siapa? Dia punya grandfather is the one who married to Nyai Glorong. That means Prabhu Wijaya number 3. Yang tu yang kahwin dengan Nyai Glorong. Okay, this one. Vikradharma, you look for dia ada if Majapahit, this one is number 1. Dia ada Majapahit number 2. Kreta Wijaya. Dia dah masuk Hindu. This one, all this is Hindu. Atas ni Hindu. Dia asal Hindu lah. Islam from here. It's not from here. Bila datang para wali ni. Yes. Jadi Muhammad tu 500 kan. Yes, pertamaan sampai Kutai. Kutai. So this is 1-2, right? Ni, 4. Ni 1-2-3-4. Ah ni 450? Ah 675 tu. 675 here. Ya, ada tengah-tengah ni. Ni sezaman dengan Rasulullah lah ni. Maratusima. Tapi Rasulullah somewhere in 570 kan. So tu nanti lah ni atas. Tapi dia punya link tu adalah. So from here dia punya grandfather, current grandfather, Prabhu Wijaya number 3, if I'm not mistaken, dia got married to Nyai Glorong. Nyai Glorong. Dia ni number 5. Oh, dia 3. Dia number 3. Minus 2. Okay, minus 2. Which okay, pasal sini ada perubahan. Like you see, Brahm Mataram is actually dia punya state lah. Kerajaan dia, kerajaan dia. Masa ni memang banyak lah peperangan tentang states lah, apa-apa semua and all that. Macam ni kerajaan Singhasari. Yang ini kerajaan Majapahit. Okay, so ini adalah nama-nama kerajaan. So yes, it's not nama keturunan. No, it's nama kerajaan. During this time is Majapahit Empire. That's why they have only Prabhu Wijaya number 5. Dia tak ada number 6. Because after number 5 Majapahit boom. Then terus it all came up to ada pergi, ada jadi kerajaan Demak, Pajang, Mataram, Kartasura. This Kartasura, Surakarta, this is actually the same thing. Melaka ni, Melaka lah. Melaka. Singapore. Ni Puteri Dewi Pasai, Melaka, Singapura. Mana Miswara ni? Iskandar Shah. Melaka, Iskandar Shah itu dah. So, Palembang, Mangkunegara. Sultan Muhammad Iskandar Shah. Ada Muhammad Iskandar Shah. So, yang number 3 tu, kalau akan nak, ini kat tentang kerajaan. Kalau akan nak cerita tentang keturunan dia, from here, I can expand lah the story. Because tidak semua daripada keturunan tu bertahta. Understand? So, it may not be here lah. Yes. So, Prabhu Wijaya number 3 is the one who got married to Nyai Glorong. Okay? And has the daughter, Lorokidun.
ingat angin angin. Ni dah sah. Okay, this Roro Kidul is the one. Roro Kidul ni tak ada dalam ni lah kan? Tak ada. Oh, dia jin. So Roro Kidul is the one that who? Dia jin dunia. Ha? Dia jin. Dia jin. Okay, Roro Kidul is the one. Mana ada tu? Roro Kidul yang is the one who menjadi tulang belakang pada semua sultan ni. Oh, sampai lepas 9 eh? Sampai hari ni. Except today one dia tak acknowledge lah. Dia tak acknowledge the number 9. Tapi kalau you ikut, you search back the story, selalu yang yang kuat-kuatnya semua ya, 10, yang 10. Number 3, number 1, number 5, number 7, number 9 yang paling powerful lah. So you will see the story and that's always the reason why the number is there. So yang Roro Kidul tu, dia adalah tulang belakang until today. Yang dia katakan menjaga pantai Laut Selatan. Correct? Okay. So that is on Prabu Wijaya punya side. Prabu Wijaya punya wife, dia punya descendant pula. Descendant means? Datuk Nenek. Dia punya okay, itu. Okay. Keturunan dia pula. Dia yang, you heard about the story of Jaka Tarub and Puteri Nawangwulan? Puteri Nawangwulan, yes. Yes. So that is the mother. Grandmother. Yang Julajuli diterjemah. So dia punya great grandmother is dari Julajuli Bintang Tujuh, alam atas. Dia punya great grandfather is Roro Kidul, alam jin, alam laut. Okay. Whereas the grandfather itself is alam kerajaan bumi. Oh, ada tiga kerajaan bersatu lah. Sakitlah kepala otak dia. Tapi tak apa kan, sakit kepala otak dia kepala otak aku kan. Yalah. Yang faham korang lah. Okay. So daripada this two, okay, daripada this two, you hear more stories of like, you see nanti dekat akak punya yang akak pergi, that day akak cakap dengan dia pergi jejak Sisila lah. So when we pergi jejak Sisila, okay, he is also the descendants of Sunan Kalijaga, Prabu Siliwangi. And who is this Sunan Gunung Jati? Sunan Gunung Jati is actually anak kepada Prabu Siliwangi. Prabu Siliwangi. But Prabu Siliwangi is not Islam. Dia beragama Hindu. So bila anak dia Islam. Anak dia sezaman dengan Sayyidina Ali. Anak dia siapa? Sezaman anaknya Hasan dengan Hussein. So bila dia nak belajar belajar tentang ilmu kehebatan, dia cari. So he went all the way to Mesir. And he lost. So when he lost, dia accept Islam and he came back. Lepas dia balik, dia cari bapak dia. Bapak dia dah tahu yang anak dia nak jumpa dia just untuk dia masuk Islam. Tapi bapak dia tak nak. Bapak dia tak nak pasal apa? Dengan agama ni dia attain kesaktian, kuasaan dan sebagainya. Okay. Kenapa dia nak pergi tukar kepada Islam? Okay, tu fahaman bapak dia lah. Tapi anak ni, no. So one day, bila anak ni balik, he hide himself. Lepas tu, dia kan ada kesaktian. Istana tu dibuat macam hutan, belantara dan everything. Dia sembunyi kan? Dia sembunyi. Tapi anak ni dah berilmu. So dia jumpa lah, dia tanya. Dia nampak lah. So dia cakap dengan bapak dia, kenapa kau buat kerajaan kau macam ni, kata dia. Lepas tu, he didn't answer. Lepas dia dah tahulah tujuan anak dia nak ajak dia masuk Islam kan. Dan lepas tu anak dia cakap, siapa yang tinggal dalam hutan? Yang bapak dia jawab, harimau. Bila bapak dia jawab harimau, terus bapak dia jadi harimau. Sampailah hari itu yang you have a question about saka, pusaka, this all is memang interrelated, intertwined lah. So kalau cerita daripada para wali, if you look at sisilah para nabi, there's only two portion daripada Ibrahim, dua Ishak dengan Ismail. Ismail only gave
tu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. There's only one. Tetapi Isyak the fall of the rest of the Nabi. Sampai lah ke Isa, right? So if you kalau you tengok you map up all these things, you can see dia punya big picture lah. Memang boleh susul lah cerita tu. Dan sama juga daripada Hasan dengan Husain, satu adalah keturunan semua imam, dan satu adalah semua wali. Satu bukan imam, satu bukan wali. Hasan Husain. That time I did one research lah masa tu. Tapi masa tengah belajar tu memang Aku tak ambil tau. Macam cakap kau tu tak ada ni, aku tak ambil. I will go in, I will google, I will read, I will find the books dekat library and all that. Lepas tu nanti I will susun sampai aku dapat cerita. Jadi bila dia cerita dia baru aku boleh terima, boleh accept, boleh faham. Walaupun dia ada information. Sejauh ni kau pergi, ada orang berikan sejilah ni. Kau pergi bagi apa? Banyak orang claim keturunan ni, keturunan tu. Kalau dari segi saya pernah SMS-Hab. SMS-Hab ni Penulis lirik tu, sejilah lebu. SMS-Hab. Yalah, dia kalau tulis pun banyak lirik-lirik yang kepada. Oh, itulah ilmu sejilah lebu tu. Aku kata mampu ni Arab tu. Sesila, kalau nak jumpa dia boleh, dia ketunai dia kecil. Dia ada kat sini. Raja kecil mana? Melaka. Dia sebenarnya, dia patutnya dia dapat tata Johor. Tapi dia patutnya, dia kata dia nak, kalau nak tuntut kalau revolusi lah dia kata. Nak kata kata Johor sekarang. Tak ada, boleh kesatu lah. Tak, dia pun nanti raja akan bagi pergi. The question is that whether dia nak tuntut atau tidak. Dia tak ada geng lah. Dia didn't ask about whether ada geng ke tidak. Tanya dia nak tuntut. Tapi dia ada bismillah tu juga. Of course. Yeah. Sure? Yes. Of course. Sebab itulah tengok lirik dia macam mana. Lagu tu memang lagu tu waktu aku datang alam tu. Dia sekarang bela keris. Keris dia ada satu tu dia punya ganja dia bismillah. Macam tadi lah apa macam dia kat sini orang Singapura ke? Serdang. Dia ni. Boleh kau nak jumpa dia? Kau nak jumpa dia nanti saya cakap. Air yang dia. Cik boleh. Tahu kak, bila dia karang lagu tu, cerita suci dalam lagu tu. Terima kasih awal dah akhir. Cerita suci dalam lagu tu yang dia buat tu sebenarnya cerita air wudu. Air wudu apa? Lepas apa? Air lepas tu dia lukis muka Bila Merobah tu pakai ilham lah, mimpi. Dia mimpi lepas tu bangun dia lukis. Dia ya. Lukis muka panglima apa lah tu. Dan satu misal tu saya ingat sikit. Ada suara teruk. Oh, misal tu salah dia tu. Dia betulkan lah. Dia melukis bela keris apa lirik puisi dia bila dia kalau betul-betul nak aku nak dia kan sup biratnya Enasis bekas birat. Oh, bekas birat kan dia dapat kembar tu ada sister. Yes, dia dapat kakak. Dia yang dapat kakak. Apa ni Ana apa Juliana Juliana